Wapikahura. Okey. Ini kita pergi ke Mabaya. Nak serang. Oh. Ini serang. Dia buka rakosa dia. Ya. Kena pula. Oh. Okey, serang. Ya, serang mati. Begitu. Nyawa sikit. Okey. Begitu takut ni ya. Penekuk lah. Mu ni penekuk. Aku nak mabuk. Serang. Ni sedang serang. Duduk lawa. Lawa. Oh. Bersama Azhar ya. Get away.
Mantap. Mantap, guys. Mantap, guys. Mantap aja, guys. Guys. Itu menjahat, guys. Sama dia hancur. Mantap. Kita ayo mempush, guys.